mata. Tak lah, ada mata. Apa tilak bos? Boom. Ah, kena ya. Ada aku. Titik. Bih, kau nama nak? Duduk kat mana? Duduk. Ha, lang tu. Oh, di mana? Selada je. Ya. Agak, apa kah? Sial, ya. iPhone 11 Pro Max je. Agak-agak lah. Jadi, mak datang sikit. Pesan sikit lah. Sikit lah. Orang pesan gambar kereta macam mana kah? Boleh sangit rim kah? Dah. Nah. Ha? Keren. Di basket ini tinggal. Nah. Oh. Tapi macam yang jadi putih. Ini lah. Sengit tu. Okey, dah selesai penggambaran. So, jom kita beli makan-makan. Lepas tu kita ke studio nak karaoke. Cia. Ada musik kan? Ha? Musik apa? Ada studio. Studio nang olah lagu. Sahadi. Nah, am gambar. Sudah. Eh, gini nak ambil ambil aku dah. Gambar dah. Gambar. So, sekarang ni buka kelaparan. Oh, nak. Din, tu sekali, Din. BMW. Kereta, Din. Tu sekali. One day. BMW ke, CBR ke, Din lah. Kawasaki ke Yamaha MT online ya.
Jom kita cari makan. Okay, sesi pengembaraan mata malam masih lagi berlangsung. Ada member baru keluar malam. Ada member baru lagi oi. Ya. Saya dah apa ya? Sebelah. Mana sebelah? Asam mai wak. Aku jamin nak. Ke depan. Kau macam tu? Terkena tu saya ada. Atom dah tu cu. Frame. Ya, mau dia potong ah. Potong dia lah. Potong ah. Laluan. So, kita nak berada di depan dun.